Mana kita kembali? Bukan kita mencanang-canang muslimat. Semalam saya bantu satu permasalahan yang bagi saya begitu dahsyat. Sebab apa usia pencen muslimat dirahmati Allah? Kan rupanya suaminya dibawang-bawangkan. Oh, susahlah I nak pergi majlis ilmu sejak dia pencen ni. Kerja nak duduk bawah ketiak I. Kan muslimat. Macam-macam aduan. Sampai ustazah sekarang ni yang dalam grup saya ni saja berapa orang yang terfikir nak minta cerai daripada suami. Muslimat dirahmati Allah, kita ngeri dengar. Saya 40-an bersembang dalam grup para ustazah. Maka cara macam mana lagi yang kita nak betulkan dalam penyampaian ilmu di rumah-rumah Allah? Adakah kita nak belajar akidah, syariat, tasawuf, akhlak? Tetapi bila sampai ke tahap kita bersama dengannya jalan mudah untuk ke syurga muslimat, kita ketepikan. Patut kitab 50 wasiat Rasulullah untuk wanita ada satu bab muslimat dirahmati Allah khas. Kita tinggalkan pembaringan suami dilaknat oleh malaikat selagi mana kamu tidak tidur di sebelahnya. Selagi mana kita tak bangkit untuk membetulkan, aku ni bukan tidur depan sofa patutnya, tidur sebelah suami sepatutnya. Pindah tidur di situ baru malaikat Allah merahmati kamu semula. Subhanallah muslimat. Ada jalan mudah tetapi kita menarik diri. Kita tak nampak. Mereka yang tidak beriman kepada Allah mengatakan macam mana orang Islam ni menyembah Tuhannya. Kat depan dinding yang mana dia sembah? Adakah dinding itu Tuhan dia? Muslimat, kesian bila kita memahami Allah itu harus dilihat dengan mata. Sedangkan bila kita punya rasa kalau aku tidak melihat Allah tetapi Allah sedang melihat aku, kalau aku tidak mendengar di mana Allah tetapi Allah sedang mendengar aku, maka muslimat saat berdoa yang sungguh-sungguh. Allahu Akbar. Macam mana ustazah tunjukkan saya jalan nak jadi wanita salihah seperti itu? Saya kata macam mana sayang? Sebab bila ustazah pergi dekat profile picture, masih lagi skirtnya pendek, masih lagi rambutnya merah, masih bahasa dalam Facebooknya mencarut, mencaci maki. Muslimat, asasnya belum ada. Justru kita nak sebut syurga dalam keadaan yang bagaimana? Sedar tak kita COVID-19 dihantarkan oleh Allah hanyalah selemah-lemah makhluk, hanyalah sekecil-kecil makhluk. Tetapi manusia yang punya akal seperti kita boleh menimbang. Ini kehendak manusia atau kehendak Allah yang Maha menciptakan. Lalu wahai orang beriman, pandanglah dengan iman, ilmu dan akal yang Allah Subhanahu Wa Taala beri. Muslimat dirahmati Allah, kita tidak akan ke mana-mana kalau kita berpaut kepada makhluk. Lalu kalau tak berpaut kepada makhluk, kenapa ustazah patuh SOP sangat ni? Jaga jarak sangat ni? Kenapa pakai topeng muka sibuk ni ustazah? Bukankah Allah yang menjaga kita? Subhanallah, bukankah Allah sebut dalam Quran kita disuruh tanya kepada yang ahli. Siapa yang ahli muslimat? Mereka buat kajian. Virus ni boleh terbang setakat jauh mana? Boleh pergi setakat mana? Bagaimana cara jangkitan? Kita tak buat kajian semua tu muslimat. Maka bila kita mendengar, inilah yang diajarkan kepada kita, apa salahnya kita mengikut? Patuh. Tapi kena juga, bukankah yang menyebabkan ajal itu bukan COVID-19? Buktinya seluruh dunia sudah mencecah 35 juta. Faham ya muslimat dirahmati Allah? Tapi yang mati baru hampir 1 juta orang. Jadi mana pergi yang 34 juta tu, kenapa tak mati? Muslimat, adakah yang 1 juta tu sebab Allah sudah tulis di Lauh Mahfuz matinya kerana COVID-19? Tak. Nombor 1 kerana Allah kata ajalnya tiba pada tarikh itu, pada saat itu. Lalu COVID-19 hanya menjadi asbab. Berapa ramai orang yang dah pasang alat bantuan pernafasan, tapi tak ada siapa yang jangka dia boleh kembali sihat kat rumah berkebun semula hari ini. Kerana Allah kata belum ajal. Jadi jangan takut kepada makhluk, takutlah kepada Al-Khaliq. Ini yang saya tekan dalam hubungan rapat dengan Allah, taat Allah dan Rasul. Muslimat dirahmati Allah, hisab, hitung. Kerana semua kita ni berdoa, kata Nabi SAW, lazimi lisan kita ni dengan satu doa. Allahumma hasibni hisaban yasira. Dibaca Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, aku ini nanti akan melalui proses hisab di yaumul mahsyar. Antara nama kiamat itu adalah yaumul hisab, hari yang semua kita ni akan dihitung. Muslimat dirahmati Allah, doa ini dalam tafsir Al-Azhar minta kita amalkan sesuai dengan saranan Nabi SAW bercakap dengan Aisyah. Aisyah, celaka orang kalau waktu hisab dia itu muslimat Allah tak permudahkan.
Apa maksud Allah permudahkan? Macam kat dunia ni kita dapat satu kabel. Kak, macam mana boleh dapat panggilan haji ni? Akak bukan baru sekali ke buat rayuan? Alhamdulillah Ustazah, Kak kenal seorang ni, memang kota bawah dia ada 20 orang, elok tinggal satu kota je Alhamdulillah. Dia suruh akak buat surat juga. Pergi pejabat dia, tak baca pun Ustazah, campak je surat tepi tu, lulus. Nampak muslimat? Kat dunia bukan semua orang dapat. Tapi dengan Allahumma hasibni hisaban yasira, merasalah supaya kita menjadi VVIP di akhirat. Kerana apa muslimat? Bila Allah hantarkan kabel yang paling indah buat kita, maksud Ustazah Zai adalah apa? Dia tak tengok sangat pun, Allah tak baca sangat pun apa yang kita buat. Harapan kita masuk ke syurga tanpa hisab. Setiap kali cakap macam bergetar tubuh sebab tak rasa layak pun muslimat dirahmati Allah. Tapi kalau Allah tak datangkan pertolongan melalui rahmat dan syafaat Nabi SAW, apa yang kata Nabi kepada Aisyah, celaka orang ni sebab setiap satu titik pun Allah hitung. Maka bila satu titik dihitung muslimat, yang kita belanjakan tu Allah tanya. Bukan setakat yang kita belanjakan, tapi sumber dapat daripada mana. Ada ramai orang boleh menabur-nabur duit. Mana orang miskin kat sini nak ambil. Tapi sumber mana yang kita ambil muslimat? Sebab tu kita nampak sepotong roti yang nak masuk dalam mulut kita halal, tapi belum tentu halal kalau cara kita mendapatkan roti itu bukan dengan cara yang halal. Jadi dalam bab harta saja bukan soal membelanjakan yang ditanya Allah, soal mendapatkannya. Jadi kalau tak jaga hubungan baik dengan Allah, bina kabel yang sebesar-besar dengan Allah, macam mana kita nak selamat di akhirat Allah?